Allah ni takdir dia betul, takdir dia kena. Tidak pernah, mana mustahil takdir Allah tu tak betul. Takdir Allah semua tepat. Cuma kadang-kadang masalah Sayyidina Muhammad, kita tak suka dengan sesuatu takdir. Tapi rupanya takdir itu baik untuk kita. Kadang-kadang kita suka dengan satu takdir, rupanya takdir itu tak baik untuk kita. Jadi oleh kerana yang mengetahui itu hanya Allah, kita ikut saja. Salah Sayyidina Muhammad. Oleh kerana yang mengetahui takdir itu hanya Allah, baik untuk kita, buruk untuk kita, kita ikut ya. Itu dia panggil suka, radiya. Mudzaqa ta'mal iman, merasa kemanisan iman, man radiya billahi rabban, siapa suka dengan takdir Allah. Jadi sebagai seorang hamba, kita akan mencempara jiwa kita, berceramuk jiwa kita kalau kita cuba menyanggah yang dikehendaki oleh Allah. Tuhan nak macam ni, kita nak macam ni. Miring boleh jadi, gila boleh jadi. Tapi kalau kita ikut takdir Allah, kita senang, kita bahagia, kita tenteram, jiwa kita damai. Apa makna dia? Makna kita mendapat keredaan Allah. Kita semua tak akan diredai oleh Allah sehingga kita meredai takdir Allah. Kita tak akan dapat keredaan Allah sehingga kita redha dengan takdir Allah. Wajib kita redha dengan takdir Allah. Kalau kita tak setuju dengan takdir Allah, kita dimurkai Allah. Dalam sebuah hadis qudsi, Tuhan sebut, "Man lam yardha biqada'i wa lam yasbir ala bala'i falyakhruj min tahti sama'i wal yatlub rabban siwa'i." Kata Allah SWT, "Man lam yardha biqada'i." Siapa yang tak redha dengan qada'ku, "wa lam yasbir ala bala'i," dan tak sabar dengan ujianku, "falyakhruj min tahti sama'i," keluar daripada bawah langitku, "wal yatlub rabban siwa'i," cari Tuhan lain daripada aku. Kita boleh lari keluar daripada bumi Allah? Tak boleh juga. Kita ada Tuhan lain daripada Allah? Tak ada juga. Bermakna kita kena ikut apa yang ditakdirkan oleh Allah. Takdir Allah semua betul belakang. Salah Sayyidina Muhammad.